Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada semua umat Islam di seluruh negara, khususnya masyarakat dalam kawasan Parlimen Keluang dan Dun Mahkota. Aidiladha juga disebut sebagai Hari Raya Korban. Bila pengorbanan bagi umat Islam, ambillah iktibar daripada kisah pengorbanan Nabi Ibrahim dan anaknya Nabi Ismail. Pengorbanan untuk agama, ini pengorbanan yang paling mahal. Untuk kita terjemahkan dalam konteks kehidupan kita hari ini, pengorbanan artinya amat luas. Saya adalah bekas tentera laut dari Malaysia. Masa saya berkhidmat, saya terpaksa meninggalkan anak dan isteri saya hanya semata-mata untuk kedaulatan negara. Okay, saya Yana. Cakap pasal raya haji, korban lembu sajalah. Oh, sebab hari raya haji atau itu apa? Potong-potong lembu kan? Bab-bab pengorbanan di waktu musim perayaan ni macam ni, memang tugas kami kerja time waktu perayaan ni nak jaga orang awam ni. Berkorban semata-mata untuk tunaikan perintah Allah Ta'ala, keyakinan pada Allah Subhanahu Ta'ala. Yang inilah tauhid. Walaupun syariat kita dengan syariat Nabi Muhammad SAW, tapi cerita pengorbanan Nabi Ibrahim ni adalah untuk kita ikut supaya perintah Allah Subhanahu Ta'ala dapat kita tunaikan. Saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha kepada seluruh rakyat Malaysia. Okay, saya Yana daripada SA Collection mengucapkan selamat Hari Raya Aidiladha. Saya tak ada pengalaman sambil lembu sebab perayaan haji, tapi saya nak ucapkan selamat Hari Raya Aidiladha untuk seluruh dunia. Saya Nur Syahidah mengucapkan selamat Hari Raya Haji. Selamat Hari Raya Aidiladha. Selamat Hari Raya Haji. Bye-bye. Selamat Raya Aidiladha buat semua. Sekali lagi, saya ucapkan selamat Hari Raya Aidiladha. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.